Dalam perkembangan lain, Datin Seri Rosmah Mansur pula dihadapkan ke mahkamah sekali lagi atas satu pertuduhan menerima rasuah berjumlah RM5 juta berhubung pelaksanaan projek sistem hybrid solar untuk sekolah luar bandar di Sarawak. Beliau mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan. Mengikut kertas pertuduhan, beliau didakwa menerima RM5 juta daripada Saidi Abang Samsudin, pengarah urusan Cepat Holding Sdn Bhd melalui Datuk Rizal Mansor. Jumlah itu didakwa diterima Datin Seri Rosmah sebagai upah membantu syarikat itu mendapatkan tender menerusi rundingan terus daripada Kementerian Pendidikan yang bernilai RM1.25 bilion untuk projek hybrid solar bagi 369 sekolah luar bandar di Sarawak. Kesalahan didakwa dilakukan di Jalan Langgar Duta, Taman Duta pada 20 Disember 2016. Tiada wang jaminan dikenakan selepas pihak pengguam bela memohon jaminan disatukan dengan pertuduhan sebelum ini. Mahkamah turut dimaklumkan pihak pendakwaan akan membuat permohonan supaya kes ini dibicarakan bersama kes terdahulu. Datin Seri Rosmah sebelum ini sudah dikenakan 17 pertuduhan pengubahan wang haram berjumlah lebih kurang RM7 juta selain menghadapi dua tuduhan meminta rasuah dengan meminta RM187.5 juta untuk projek hybrid solar tersebut.